Hello guys, okay, hari ni I nak buat unboxing pasal lightsaber baru yang I beli. I tak pernah buka lagi, okay, tak pernah buka lagi ni. So hari ni I excited nak buka. I think semua, tengok nampak ni, nampak tak? Rasa-rasa ni, apa nama lightsaber ni? And siapa yang guna lightsaber ni? Alright. Okay, actually ni Count Douku punya lightsaber. Okay, I think siapa yang pernah tengok cerita Star Wars, Attack of the Clones ataupun Revenge of the Sith, ada this character nama Count Douku. Okay, dia orang jahat lah dalam cerita Star Wars tu. Okay, ini dia punya lightsaber. Okay, alright. Nampak tak? Dia lain sikit sebab nampak tak? Dia ada bengkok, dia punya handle sebab pemegang dia ada curve. Alright. So memang gempak. Okay, jom kita buat unboxing sekarang juga. Hai, betul lah. Ini first time nak buka ni kawan. Boleh, ini ada. Boleh hari, bisa ni tak? Tadi guna. Kau dulu. Oh, saya sekali. Jadi kita ya, kita dulu. Kita dulu. Tunggu lama masa. Awalan. Ya, ini. Apa? Dalam sini. Empat sini sebab. Mana ada lagi dia? Ini ada tidur. Ada dipakai lah ni. Tidur ni. Kita punya nampak tadi. Ya. Ini punya ada. Yang ni kita tidur. Okey, yang fokus ni ya. Betul banget ni. Wah, jadi itu lagi ni. Yang satu. Baik. Ini punya tempat cover tadi ni. Okey. Itu sudah dapat tadi. Okey, itu jadi aktif ya, kawan. Mari kita. Okey, alright. Sekarang ni mana button dia? Tempat ni. Oh, nampak tak? Ni lah button dia. Ni button dia, kecil ni. Kita tekan je. Boleh bagi cerita Star Wars tak? JWM in Star Wars. Serius berat ni. Nojok ni. Sedap ni pegang ni. Ni apa dia? Heavy dia kan? Sangat nice. Baiklah. Tengok puas. Yang ni yang mahal nampak ni. Yang ni memang. Nampak ah. Nampak ni. Okay, tutup macam ni. And very apa ni, apa yang cakap ni, dia punya tu very ni lah, very small and senang nak manage bila dia tempat button ni. See, by just tekan macam ni je. Baik ni, sangat-sangat terbaik.
Ui, gempak lah. Gempak. Alright. So selalunya kalau yang collectors yang collect all the Star Wars punya lightsaber ni, untuk maintain, just make sure bila korang dah habis main ke, make sure bateri ni korang keluarkan balik tau. So kita tak nak nanti bateri demi tu cair lah terosak lightsaber korang. Okay guys, jumpa lagi. Bye bye. Jangan lupa subscribe, okay? Bye.